Salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Christina. Hari ini saya tidak keseorangan. Saya akan ditemani oleh seorang lagi cikgu untuk pembelajaran hari ini. Hai Cikgu Chris. Hai Cikgu Liana. Pada sesi pembelajaran kali ini, murid-murid akan belajar simpulan bahasa. Pernahkah murid-murid mendengar simpulan bahasa? Simpulan bahasa ialah satu bentuk peribahasa paling mudah. Dalam satu simpulan bahasa terdapat dua atau tiga perkataan. Ada buah-buahan di atas meja ini. Ya, betul tu. Mari kita lihat apakah jenis buah-buah yang ada di dalam dulang lusinar ini. Ada buah nanas, pisang, mangga dan rambutan. Semua ini adalah buah-buahan tempatan. Kita perlu memakan buah-buahan. Buah-buahan memberikan sumber vitamin untuk dapat tubuh yang sihat. Selain rasa yang manis dan sangat sedap, buah-buahan tempatan mengandungi gizi vitamin dan mineral yang baik untuk tubuh badan. Selain itu, harga buah-buahan tempatan jauh lebih murah berbanding dengan buah-buahan yang diimport dari luar negara. Murid-murid, kita gunakan buah-buahan ini untuk membina simpulan bahasa. Sebelum itu, saya mohon kepada semua murid untuk menyediakan buku catatan dan pensil bagi mencatat perkara penting yang murid-murid pelajari hari ini. Cikgu harap semua murid boleh memberikan perhatian sepanjang pembelajaran ini berlangsung. Murid-murid ada tiga objektif daripada pembelajaran hari ini. Pertama, murid dapat mengenal pasti maksud tiga simpulan bahasa daripada benda dengan benda. Kedua, murid dapat mengenal pasti maksud simpulan bahasa daripada sifat dengan benda. Dan yang ketiga, murid dapat menyebut perkataan dengan sebutan dan intonasi yang betul. Murid-murid, apakah maksud simpulan bahasa? Ada dalam kalangan murid yang boleh memberikan jawapan? Kita tanyakan kepada Cikgu Chris. Simpulan bahasa dibina daripada gabungan dua perkataan atau tiga perkataan yang ada maksud berbeza antara satu sama lain. Masyarakat terdahulu membina simpulan bahasa dengan beberapa bentuk bandingan. Hari ini, cikgu berdua akan memberikan fokus kepada benda dengan benda dan sifat dengan benda. Saya akan terangkan simpulan bahasa daripada benda dengan benda. Sebelum itu, apakah nama benda, gambar A dan gambar B? Ya, gambar A ialah buku. Gambar B ialah nombor 5. Apabila dicantumkan dan menjadi simpulan bahasa ialah buku 5. Buku ialah benda atau kertas yang dijilidkan. Manakala 5 ialah 5 jari pada tangan yang digenggam dan menunjukkan penumbuk. Mari kita buat bersama-sama. Pertama, regangkan jari. Kedua, keempat-empat jari bawa ke bawah. Dan ibu jari menindih jari telunjuk dan jari hantu. Ketiga, hala ke depan. Inilah penumbuk. Jadi, simpulan bahasa bagi buku 5 ialah tangan yang digenggam. Bila masa tangan ini dilihat, Cikgu Chris?
orang sedang marah. Murid-murid, jangan tumbuk orang lain ketika marah. Ada pelbagai cara yang boleh digunakan bagi meredakan perasaan marah dalam diri kita. Murid-murid, jangan sesekali menggunakan kekerasan terhadap kawan-kawan. Ingat pesanan cikgu. Betul, Cikgu Chris. Bagaimanakah dengan simpulan bahasa daripada sifat dengan benda? Murid-murid, sifat ialah kata adjektif. Sifat adalah daripada tingkah laku manusia. Cuba teka warna dalam gambar A. Betul, warna putih. Gambar B pula? Ya, mata. Apabila dicantumkan menjadi putih mata. Maksud putih mata ialah orang yang kecewa atau mendapat malu. Baiklah, murid-murid. Saya dan Cikgu Chris akan membimbing murid-murid untuk mendalami simpulan bahasa daripada buah. Kita mulakan dengan simpulan bahasa daripada gabungan benda dengan benda yang ada menggunakan buah. Kali ini, cikgu akan fokus kepada simpulan bahasa yang ada menggunakan buah, iaitu pertama, buah mulut, kedua, buah tangan, dan ketiga, buah hati. Sekarang kita pelajari satu demi satu simpulan bahasa yang cikgu sebutkan tadi. Sudah bersedia semua? Bagus. Cikgu mulakan dengan buah mulut. Apakah yang murid-murid lihat dalam paparan gambar? Ya, ada perkataan buah dan ada gambar mulut. Pada bahagian bawah pula terdapat maksud bagi simpulan bahasa ini. Jadi, simpulan bahasa daripada buah ialah buah mulut. Maksud bagi simpulan bahasa ini ialah menjadi bahan perbualan. Contoh ayat, kejayaan Ali mendapat tempat pertama dalam pertandingan olahraga peringkat antarabangsa itu menjadi buah mulut kawan-kawannya. Baiklah, kita lihat pula pada simpulan bahasa benda dengan benda yang kedua, iaitu buah tangan. Murid-murid, sila berikan perhatian. Cikgu akan meletakkan buah ini di atas tangan kanan cikgu. Apakah yang murid-murid dapat lihat? Buah di atas telapak tangan cikgu, bukan? Apakah simpulan bahasa yang sesuai untuk situasi ini? Buah tangan. Apakah pula maksud simpulan bahasa buah tangan ini? Maksudnya ialah oleh-oleh. Hadiah atau barang yang dibawa dari perjalanan. Contoh ayat. Siti menerima buah tangan daripada Aminah yang baru kembali dari melancong di luar negara. Wah, seronoknya mendengar penerangan dari Cikgu Liana. Seterusnya murid-murid, simpulan bahasa benda dengan benda yang ketiga ialah buah hati. Apakah gambar di sebelah perkataan buah? Betul, gambar dua lekuk yang bercantum menunjukkan hati. Buah dan hati menjadi simpulan bahasa buah hati. Buah bermaksud anak. Hati bermaksud orang yang disayangi. Jadi,
Buah hati dalam keluarga ialah anak yang disayangi. Lihat pada paparan bertajuk Keluarga Bahagia Encik Nizam dan Puan Tini. Encik Nizam dan Puan Tini mempunyai dua orang anak, iaitu Yusof dan Safia. Yusof dan Safia ialah buah hati kepada Encik Nizam dan Puan Tini. Kita beralih kepada simpulan bahasa daripada sifat dengan benda. Terdapat tiga simpulan bahasa yang menjadi fokus, iaitu pertama, ada hati. Kedua, baik hati. Ketiga, suka hati. Sebelum itu, cikgu ingin menjelaskan kepada murid-murid berkenaan dengan hati. Hati ialah organ daripada badan manusia. Lihat pada paparan, hati berwarna kemerah-merahan. Sekarang, letakkan tangan kanan pada hati murid-murid. Ikut seperti cikgu. Dalam hati ada menyimpan banyak perasaan. Ada perasaan gembira, sedih, marah, kecewa dan banyak lagi. Cuba murid-murid teka perasaan daripada simbol yang dipaparkan. Simbol pertama ialah mulut tersenyum dan menampakkan gigi. Itu perasaan gembira. Simbol kedua ialah marah. Simbol ketiga ialah sedih. Jika kawan-kawan dalam keadaan menangis, bantulah mereka. Simbol keempat pula ialah baik atau bagus. Bagus, murid-murid. Kita lihat maksud daripada ada hati. Ada bermaksud mempunyai atau memiliki. Contohnya, Azim ada pensil. Bermaksud Azim mempunyai pensil. Maksud hati ialah keinginan atau cita-cita. Apakah cita-cita murid-murid? Murid-murid, apakah pekerjaan yang menjadi wira negara selain daripada askar dan polis pada masa COVID-19? Betul. Kerjaya sebagai doktor kerana bekerja keras untuk menyelamatkan nyawa manusia daripada COVID-19. Contoh ayat. Hasan ada hati untuk menjadi seorang doktor kerana mahu menyelamatkan nyawa manusia. Bagaimanakah keadaan murid-murid? Seronok bukan belajar simpulan bahasa? Mari kita teruskan. Seterusnya, simpulan bahasa daripada sifat dengan benda yang kedua ialah baik hati. Lihat pada paparan gambar ini. Gambar lekuk yang berwarna merah mewakili simbol hati. Murid-murid boleh melihat bentuk hati? Tidak, kerana hati terletak di dalam badan kita. Hati adalah organ yang memainkan peranan yang sangat penting kepada tubuh badan kita.
lekuk merah di dalam gambar mewakili perkataan hati. Lihat pula cebisan berwarna putih yang tertulis perkataan baik. Apakah maksud gambar tersebut? Baiklah, apakah maksud simpulan bahasa baik hati murid-murid? Baik hati bermaksud orang yang suka menolong dan mudah simpati terhadap kesusahan orang lain. Cikgu percaya semua murid, cikgu adalah orang yang baik hati. Murid yang baik hati akan disayangi. Hal ini kerana murid yang baik hati suka menolong orang lain. Perbuatan suka menolong orang lain merupakan satu perbuatan yang sangat mulia. Baiklah, sila lihat contoh ayat ini. Basikal Adi terlanggar lubang lalu terjatuh. Aina dan Amin yang kebetulan ada di tempat kejadian membantu Adi. Mereka berdua merupakan budak yang baik hati. Murid-murid, lihat pada simpulan bahasa yang ketiga. Daripada sifat dengan benda, iaitu suka hati. Apakah maksud suka? Bagus, murid-murid. Maksud suka ialah gembira. Apabila kita mendapat apa-apa yang kita inginkan, kita akan berasa suka, seronok, senyum dan ketawa kerana gembira. Murid-murid suka hadiah? Katakanlah cikgu berikan hadiah. Apakah hadiah yang murid-murid mahukan? Buku. Lagi? Uang. Basikal. Kucing. Murid-murid, apabila menerima pemberian daripada orang lain, pastikan mengucapkan terima kasih. Betul tu. Terima kasih adalah tanda bersyukur kerana mendapat sesuatu yang menggembirakan hati. Ingat, orang berbudi, kita berbahasa. Baiklah, contoh ayat bagi simpulan bahasa ini ialah Diza berasa suka hati apabila dapat menyaksikan sambutan Hari Kemerdekaan buat kali pertama di sekolahnya. Sekarang, murid-murid lihat paparan dan baca dengan sebutan yang betul bersama-sama dengan cikgu. Selepas itu, murid-murid akan menyanyikan lagu simpulan bahasa ini. Ambil berat. Ambil berat. Ambil tahu. Ambil tahu. Ambil tahu tentang sesuatu. Ambil tahu tentang sesuatu. Campur. Campur. Tangan. Tangan. Masuk. Masuk. Campur. Campur. Masuk. Campur. Sesuatu. Urusan. Hidung. Tinggi. Hidung tinggi. Bersikap. Bersikap. Sombong. Sombong. Bersikap sombong. Keras. Keras. Hati. Hati. Keras hati.
sangat, sangat, degil, degil, sangat degil. Cari, cari, jalan, jalan. Cari cara selesaikan masalah. Buah, buah. Tangan, tangan. Buah tangan. Sebagai, sebagai hadiah. Sebagai hadiah. Ada, ada. Bakat, bakat. Ada bakat. Berkebolehan, berkebolehan. Baiklah murid-murid, kamu akan menyanyikan lirik tadi dengan sebutan yang betul serta diiringi dengan video ini. Apakah simpulan bahasa yang terdapat dalam lagu tadi, murid-murid? 1. Ambil berat. 2. Campur tangan. 3. Hidung tinggi. 4. Keras hati. 5. Cari jalan. 6. Buah tangan. 7. Ada bakat. Bagaimana murid-murid? Cikgu berharap murid-murid masih boleh memberikan perhatian sehingga setakat ini. Baiklah. Bagi menguji kefahaman, murid-murid dikehendaki menjawab beberapa soalan uji minda berkaitan simpulan bahasa. Soalan 1. Berikan simpulan bahasa bagi gambar ini. Bijak murid-murid. Buah mulut. Contoh dalam ayat bagi simpulan bahasa ini adalah seperti berikut. Perbuatan Ali yang berjaya menyelamatkan seorang kanak-kanak daripada lemas telah menjadi buah mulut orang kampung. Baiklah, seterusnya soalan kedua. Apakah simpulan bahasa yang bermaksud penumbuk? Betul, buku 5. Pandai murid-murid cikgu. Contoh ayat bagi simpulan bahasa ini ialah Azman berasa sangat marah apabila diusik oleh kawannya sehingga menyebabkan dia menggenggam buku 5 dengan erat. Soalan ketiga. Lihat pada paparan. Padankan simpulan bahasa dengan maksud yang paling tepat. Apakah pilihan murid-murid? Hidung tinggi bermaksud sombong. Keras hati bermaksud degil. Ada bakat
bermaksud berkebolehan. Suka hati bermaksud gembira. Baiklah, murid-murid. Setakat ini sahaja untuk murid-murid mempelajari simpulan bahasa. Terima kasih kerana menonton dan mengikuti pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini. Cikgu berharap gunakan simpulan bahasa dalam perbualan harian dengan kawan, ibu bapa dan guru-guru. Kami tinggalkan murid-murid dengan dua rangkap pantun. Semoga kita bertemu kembali. Kuntum melati menghias laman, aroma harum membuai lena. Simpulan bahasa warisan berzaman, bingkisan silam penuh bermakna. Kicau kedidi, tepian titi, paruh burung tidak bergigi. Ilmu dikongsi, pahat di hati. Terima kasih dan jumpa lagi.